Baik saudara, esok hari yang dinanti-nantikan rakyat Malaysia apabila Perdana Menteri Datuk Sri Najib Tun Razak akan membentangkan bajet 2016 di Parlimen. Bajet 2016 yang merupakan belanjawan ke-57 buat negara dilihat amat kritikal dalam mencorak pelaksanaan pelan pembangunan negara seperti yang telah dirangka di bawah Rancangan Malaysia ke-11 RMK11. Baik, untuk mengupas lebih lanjut mengenai Bajet 2016, bersama kami di studio ialah Ketua Pakar Ekonomi Bank Islam Malaysia Berhad, Muhammad Afzan Nizam Abdul Rashid. Terima kasih Encik Nizam, sudi bersama Sama. kami. Sama -sama. Baik, sebagai permulaan, kalau Encik Nizam boleh kongsikan uh, jangkaan Encik Nizam sendiri mengenai Bajet 2016. Um, sebelum saya memulakan perbincangan berkenaan dengan Bajet ini, saya rasa kita perlu melihat uh, skenario semasa dalam ekonomi kita. Baik. Uh -huh. Kita dapati uh, senarai ekonomi global dijangka akan lebih mencabar um, pada tahun ini saja kita dapati beberapa bank pusat uh, utama di Asia telah pun menurunkan kadar faedah mereka. Contohnya negara China yang mana pihak bank pusat mereka telah menurunkan kadar pinjaman setahun ataupun apa dikatakan one year lending rate sebanyak 140 asas mata daripada September tahun lepas hingga September tahun ini uh, begitu juga dengan negara-negara lain seperti di India, uh, Indonesia, Korea Selatan dan sebagainya. Mereka menurunkan kadar faedah mereka. Ini menunjukkan uh, dasar monetary itu sedang mengembang di beberapa negara uh -huh. yang mana ia menunjukkan pertumbuhan ekonomi negara mereka ini memerlukan sokongan oleh pihak kerajaan uh -huh. uh, dan berbekalkan dengan situasi yang <coughs> yang kita uh, sedia maklum sekarang ini, itu akan membentuk uh, apa yang akan berlaku dalam bajet 2016 pada akan, yang akan dibentangkan pada esok. Mm -hmm. Baik, kalau kita melihat uh, di sebalik desakan agar kerajaan uh, memberi perhatian untuk mengurangkan beban kos sara hidup um, sekarang ini, uh, tapi kita harus fikirkan bahawa kerajaan juga sebenarnya sedang berhadapan dengan isu penyusutan uh, pendapatan ekoran kejatuhan harga minyak. Mm -hmm. Bagaimana untuk mengimbangi kedua-duanya? Uh, saya kira kita perlu mengambil kira uh, pihak yang, um, apa, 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 dia, apa dia katakan, stakeholders interest lah. Contohnya uh, pihak uh, agensi penarafan. Uh -huh. Mereka ini meng, uh, mengutamakan uh, apa yang dikatakan proses konsolidasi fiskal. Iaitu uh, usaha kerajaan untuk mengurangkan defisit fiskal dan juga untuk mengurangkan hutang mereka. Dan uh, pada masa yang sama juga kita berada dalam situasi uh, sentimen uh, para pelabur yang agak lemah. Uh -huh. Yang ini dapat kita lihat melalui uh, penurunan nilai ringgit yang sedang berlaku sekarang ini. Jadi... Melihat pada situasi yang kita sedang uh, saksikan ini, kita hmm. perlukan uh, jaminan pada, uh, daripada kerajaan bahawa proses konsolidasi akan berterusan ini bagi mengukuhkan uh, kedudukan kewangan mereka. kerana kita tidak tahu uh, apa yang akan berlaku pada, pada pertumbuhan ekonomi dalam jangka masa dua atau tiga tahun akan dapat akan datang. Hmm. Berkemungkinan uh, uh, situasi kelempan dunia ini akan uh, lebih meruncing dan akan memerlukan Uh, satu bentuk uh, intervention atau satu bentuk campur tangan pihak kerajaan dan pada masa itu juga mungkin uh, kerajaan memerlukan apa yang dikatakan ransangan ekonomi. Uh -huh. Tapi sebelum kita uh, uh, berada dalam keadaan itu adalah lebih baik kita membuat satu bentuk apa yang dikatakan simpanan uh -huh. ataupun uh, melalui proses fiskal konsolidasi ini dan melalui program-program ini seharusnya ia akan diterjemahkan melalui keyakinan pelabur-pelabur bahawa uh -huh. negara Malaysia ini akan kekal stabil melalui pertumbuhan ekonomi yang lebih mampan. Uh -huh. Dan kerana itu juga dikatakan uh, kerajaan akan memperuntukkan perbelanjaan yang lebih tinggi pada bajet 2016 bagi merangsang ekonomi yang dijangka perlahan tahun depan. Bagaimana pendapat Encik Nizam pula? Hmm. Seperti yang saya uh, maklumkan tadi, um, sesuatu, sesuatu, senario ekonomi dunia sedang, uh, sedang mengalami suatu bentuk kelembapan. Lah. Uh -huh. uh, dan oleh sebab itu, uh, secara semula jadinya atau secara naturalnya, Uh, pertumbuhan ataupun NG pertumbuhan itu perlu disandang oleh uh, pertumbuhan ekonomi domestik mm -hmm. tapi pada masa, masa yang sama juga dalam ekonomi domestik ini kita ada para pengguna kita ada uh, para peniaga dan kita ada kerajaan kita tahu para uh, pengguna dan para peniaga sentimen mereka agak lemah kita, kita lihat uh, saya rasa uh, perangkat yang terkini oleh pihak MIR mm -hmm. uh, uh, apa kan, Consumer Sentiment Index masih lagi menunjukkan trend penurunan itu pada, kalau tak silap saya, 70.2 mata pada suku ketiga mm -hmm. tahun ini. Begitu juga dengan uh, Business Condition Index. Uh, maksudnya sentimen di dalam uh, uh, para peniaga ataupun uh, manufacturing sector semakin menurun ke tahap 86 mata, kalau tak silap saya. Mm -hmm. lah. Jadi, uh, enjin pertumbuhan ini perlu di, uh, seumpama diletakkan di bahu kerajaan lah. Uh, uh, jadi, uh, dalam dalam merancanakan uh, uh, program petung, uh, belanjawan ini kita kita boleh jangkaan uh, perbelanjaan pembangunan uh -huh. uh, akan memainkan peranan yang sangat penting dan melalui apa yang telah diumumkan melalui rancangan malaysia ke-11 yang mana peruntukan uh, perbelanjaan pembangunan telah ditingkatkan kepada 260 bilion uh -huh. untuk tempoh 5 tahun. So kalau kita ambil uh, purata secara mudah mungkin uh, ia mungkin diterjemahkan Uh, perbelanjaan pembangunan sebanyak 50 bilion setahun. Mm -hmm. Dan se seharusnya perbelanjaan pembangunan ini akan memberi kesan uh, atau impak yang positif melalui kesan-kesan berganda melalui sektor-sektor yang, uh, yang yang akan mendapat manfaat seperti sektor uh, pembinaan, sektor uh, uh, perkilangan dan juga mm -hmm. sektor uh, perkhidmatan. Jadi boleh atau tidak kita katakan bahawa uh, untuk Bajet 2016 ini peruntukan akan lebih banyak disalurkan kepada pembangunan? untuk menaikkan lagi yeah, dasar saya, ekonomi. Saya fikir itu adalah satu uh, direction ataupun um, hala tuju bajet uh -huh. 2016 yang akan dimetangkan esok. Baik, um, uh, namun uh, mengenai langkah pembaruan fiskal yang akan diteruskan bagi memastikan defisit dapat dikekang, uh, pendapat uh, Encik Nizam pula bagaimana? Um, saya fikir, uh, okay, kita telah... Uh, uh, benar pasti uh, subsidi minyak uh -huh. uh, perlu diras dirasionalisasikan dan itu telah kita lakukan pada tahun lepas. Apabila kita melaksanakan uh, sistem apungan terkawal dan ini secara langsung akan memberi penjimatan yang sangat besar kepada kerajaan. Uh -huh. uh, selain itu juga kita telah menggunakan cukai GST itu lebih kepada bentuk pendapatan kerajaanlah. Uh -huh. Jadi uh, mungkin. Um, untuk masa-masa yang akan datang, kerajaan perlu melihat uh, apa lagi perbelanjaan, terutama perbelanjaan pengurusan uh -huh. ataupun operating expenditure yang perlu dikurangkan. Yang saya boleh lihat mungkin uh, perbelanjaan bekalan dan perkhidmatan, juga uh, perbelanjaan terhadap uh, grant dan bayaran pindahan. Uh, kerana kedua-duanya jika digabungkan, ia mewakili lebih kurang 30% daripada perbelanjaan uh -huh. pengurusan. Ia adalah satu uh, nilai yang agak besar dan sekiranya kerajaan dapat uh, uh, apa me, me, mengenal pasti apakah kawasan-kawasan ataupun area yang boleh dijimatkan dalam dalam dua bentuk perbelanjaan pengurusan ini mungkin lebih membantu untuk mengurangkan kadar defisit pada tahun-tahun uh, yang, yang mendatang. datanglah hmm, tapi selain daripada dua uh, perbelanjaan itu, okay. apa lagi kalau yang boleh dilihat untuk dikurangkan untuk ni kita menaikkan lagi perbelanjaan untuk uh, ke sektor yang lain Um, kita tahu itu uh, seperti yeah. Encik Nizam kata tadi um, mm. dia merangkumi 30%. Tapi selain daripada itu, selain daripada itu, uh, kalau kita tengok perbelanjaan dari segi uh, debt service charges, uh, saya kira perbelanjaan itu pun sudah mengurang kerana kerajaan uh, sangat berhati-hati mm -hmm. terhadap uh, hutang yang diambil. Jika kita lihat kerajaan sentiasa memberikan komitmen yang tinggi bahawa kadar hutang negara Uh, hutang uh, kerajaan akan kekal di bawah uh, had yang ditetapkan iaitu mm -hmm. 50% daripada nilai KDNK dan setakat uh, suku tahun kedua uh, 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 hutang negara hutang kerajaan pusat berada pada sekitar 53.8%. Jadi dengan kawalan hutang itu sendiri seharusnya akan menterjemah diterjemahkan melalui uh, pengurangan dalam dalam apa dikatakan debt service charges. Mhm. Mm Ia seumpama bentuk uh, interest expense atau perbelanjaan untuk membayar hutang membayar kadar-kadar faedah terhadap hmm. hutang yang sedia ada. So sekiranya hutang dikurangkan maka secara automatik debt service charges pun akan berkurangan. Maksudnya kalau kita mengurangkan dalam sektor awam pula bagaimana? Adakah uh, itu harus diambil kira juga? Uh, ...pengurangan dari segi... Sektor awam, uh, secara amnya perbelanjaan. Um, kalau kita, banyak kita merasakan bahawa uh, perbelanjaan pembangunan... ...ataupun daripada sektor awam ini, uh, banyak sebenarnya kos 30%... Opera, 30 yeah. ...yang termasuk dalam 30% itu kalau kita uh -huh. melihat dalam sektor awam. Yeah. Adakah itu juga akan membantu? Ya, yeah, seperti yang saya katakan tadi, mungkin kerajaan perlu melihat balik... ...apa yang, okey contoh uh, uh, perbelanjaan untuk uh, overseas travelling... Mungkin mereka perlu lebih uh, uh, apa, mengamalkan uh, amalan yang lebih uh, stringent lah, lebih ketat untuk memastikan setiap perbelanjaan yang dibelanjakan is value for money. Uh -huh. uh, so ia it adalah satu bentuk yang uh, bentuk konsolidasi fiskal yang lebih holistiklah. Karena subsidi ini, saya rasa kita dah boleh katakan dah boleh uh, mengistihkan satu bentuk kemenangan lah. Karena, ia eh, bukanlah sesuatu yang mudah. Tapi uh -huh. kita telah sanggakan, uh, saya, saya kira uh, akhir tahun lepas dan sehingga sekarang uh, program itu masih berterusan dan seharusnya boleh mendatangkan penjamaatan dalam, dalam uh, khususnya untuk subsidi. Dan mungkin uh, sudah tiba masanya untuk melihat dengan lebih, lebih detail terhadap kawasan-kawasan uh, perbelanjaan yang lain yang boleh dijimatkan. Baik, kalau kita uh, bercakap mengenai uh, pemberian daripada kerajaan kepada masyarakat, uh, tentunya BRIMI itu uh, patut atau tidak dia diteruskan ataupun ada langkah lain yang harus diambil? Saya saya nampak brim ni sebagai satu bentuk uh, langkah sementara kerana um, proses konsolidasi fiskal ni bukanlah sesuatu yang mudah dan untuk jangka pendek ini uh, terdapat golongan-golongan yang akan uh, terkesan dengan langkah yang diambil. Jadi untuk mengurangkan kesan negatif tu uh, mungkin kita tak ada banyak pilihan kita perlu memperkenalkan brim untuk mengurangkan untuk meminimumkan kesan uh, uh, apabila kita memperkenalkan contohnya uh, sistem apungan terkawal untuk harga mm -hmm. minyak tadi tetapi untuk uh, uh, tempoh yang hadapan uh, mungkin kerajaan perlu melihat balik program yang telah sedia ada maksudnya BRIM a uh, kerana kalau kita tengok uh, laporan daripada uh, apa ni uh, Jabatan Audit Negara mm -hmm. mereka dengan uh, apa dengan secara eksplisitnya telah menyatakan beberapa Uh, terdapatnya kelemahan dalam sistem itu sendiri maksudnya uh -huh. terdapatnya penerima-penerima uh, uh, BRIM ini membuat uh, uh, permohonan yang lebih daripada sekali uh -huh. dan permohonan ini pula dibayar dan pembayaran yang lebih sekali sudah tentu satu bentuk kerugian uh -huh. ia boleh dianggap sebagai satu ketirisan mungkin kerajaan perlu melihat balik mungkin antara cadangan yang mungkin boleh dipertimbangkan seperti memperkenalkan sistem voucher uh -huh. jadi uh, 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 pendapatan uh, Bantuan keuangan itu lebih tertumpu dan peluang untuk menyalahgunakannya amat amat rendahlah mm -hmm. berbandingkan kalau kita bagi uh, tunai secara terus kepada penerima uh, chances ataupun kebarangkalian berlakunya abuse mungkin lebih tinggi lah. Lebih baik sekiranya bauce uh, pembelian barang makanan itu yeah. diberikan setiap bulan dengan harga yang tertentu Betul. daripada pemberian sekaligus mm -hmm. uh, mungkin kita juga boleh um, uh, apa memperkenalkan uh, kedai satu malaysia dan juga klinik satu malaysia dari segi pemberian baucer ini bagaimana ah begini um, saya kira mungkin itu, itu dah uh, salah satu ejen yang boleh kita di, boleh lah untuk mm. untuk menyalurkan bantuan-bantuan yang yang telah dinyatakan tadi tapi uh, pokok pangkalnya um, uh, bantuan ni seperti yang saya katakan ini, ialah satu bentuk uh, yang sementara diharap um, ekonomi negara itu akan bertumbuh dalam tempoh 5 6 tahun yang akan datang dan mereka yang menerima bantuan ini akhirnya mungkin uh, berpindah kepada satu tahap uh, uh, in, apa tu pendapatan yang lebih tinggi uh -huh. dan mewajarkan mereka untuk tidak menerima lagi bantuan ni. Uh, itulah harapannya. Maksudnya the end game untuk untuk uh, program uh, transformasi ekonomi ini. Uh -huh. Di mana uh, pendapatan uh, rakyat meningkat dan dan uh -huh uh, lebih uh, widespread ataupun lebih inklusif untuk semua uh, rakyat di negara Malaysia ini. Baik, untuk menaikkan uh, tunai masyarakat pula, uh, lebihan tunai ini, uh, apa langkah yang perlu di, dilakukan oleh kerajaan? Um, Okey, memandangkan seperti yang kata tadi, sebelum kita bercakap dengan lebih lanjut, maksudnya kita kena, nak, tak nak kita kena lihat sinario Situasi ekonomi. Situasi ekonomi semasa. Okay. Ekonomi dunia, saya rasa hmm, apa yang kita dengar bahkan uh, pihak uh, dana uh, antarabangsa IMF pun telah me menyemak semula mm -hmm. uh, unjuran ekonomi pada tahun akan datang uh, dengan menyemak rendah maksudnya KDNK dunia. Jadi dalam me me, uh, kita melihat suasana ekonomi dunia yang begitu dijangka akan melembab, jadi mungkin kita perlu melihat instrumen yang, yang pernah digunakan oleh pihak kerajaan untuk membantu meningkatkan tahap pendapatan atau tahap savings di kalangan para pengguna. Yang saya suka nyatakan adalah pada tahun 2001, pada tahun 2003 dan pada tahun 2009 kerajaan pernah mengkenakan dasar untuk mengurangkan caruman KWSP oleh pihak pencarum lah. Uh, kalau kita lihat tahun 2001 tahun 2003 caruman itu telah dikurangkan sebanyak uh, 2% daripada 11% ke 8%. Jadi pengurangan caruman ini uh, secara langsungnya akan uh, memberi satu bentuk uh, kenaikan dalam dalam uh, pendapatan boleh boleh guna untuk setiap uh, para pekerja dan lebihan pendapatan ini boleh diterjemahkan sama ada untuk mereka simpan atau untuk mereka bayar uh, perbelanjaan benda seharian mereka. Uh -huh. Tapi yang saya suka uh, uh, langkah ini ataupun measures ini, Uh, satu ia, ia ia bukanlah satu bentuk yang kekal. Uh -huh. Ia diperkenalkan hanya untuk tempoh yang sementara dan sekiranya ekonomi itu meningkat dan caruman yang yang sedia ada itu telah akan dikembalikan kepada bentuk yang asal. Maksudnya daripada uh -huh. 8% ke 11% balik. Dan kemudian pula uh, pengurungan caruman ini adalah satu uh, uh, tindakan ataupun langkah yang voluntary. Uh -huh. bersifat sukarela, tidak tidak ada paksaan dan sekiranya uh, Uh, para pekerja itu uh, masih mahu mengekalkan uh, kadar 11%, mereka boleh sentiasa berbuat pernikahan dan memaklumkan pihak Kedai Budiaksi bahawa uh, cara ini ingin dikekalkan hmm. Jadi... tapi akhir sekali melihat hmm. kepada nilai mata wang kita yang teredah buat okay. masa ini adakah Encik Nizam yakin um, Malaysia masih mampu mencapai bajet berimbang menjelang 2020 melihat keadaan hmm. nilai mata wang kita yeah. sekarang um, sekali lagi saya rasa kita kena perlu lihat apakah senarai ekonomi untuk tempoh 5 tahun akan datang Okey. Uh, kita lihat um, situasi kadar faedah di uh -huh. negara Amerika Syarikat. Buat masa ini kita masih tidak lagi tahu bilakah mereka akan menaikkan kadar Afrika, faedah, -faedah mereka. Uh -huh. Pada awalnya goal post tu baru-baru mulanya bulan Jun, kemudian berpindah kepada bulan September dan sekarang ini berpindah kepada Disember dan kemungkinan besar juga kenaikan kadar faedah itu berlaku pada tahun depan. Jadi ketidakpastian terhadap kadar faedah mereka sekakis akan mempunyai mem kesan yang langsung terhadap pergerakan nilai ringgit. Uh -huh. Dan sekiranya terdapat keperluan untuk merangsang ekonomi melalui rangsangan fiskal, sudah tentu a uh, bajet berimbang itu mungkin tidak dapat dicapailah. Maksudnya kalau perlunya campur tangan kerajaan untuk uh -huh. me menyokong pertumbuhan ekonomi, mungkin kita terpaksa a uh, uh, menangguhkan uh, sasaran untuk mencapai bajet berimbang pada tahun 2020. Uh -huh. Baik, namun pun kami ucapkan terima kasih kepada Ketua Pakar Ekonomi Bank Islam Malaysia Berhad Muhammad Afzani Samad Rashid kerana telah memberikan kupasan yang okay. begitu jelas. Terima kasih sekali lagi kami ucapkan. Okey, sama-sama.